Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi Ahad 29 November bersama saya Fazril Hisham Afandi. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Banjir di Bintulu. Setakat pukul 8 malam tadi, menurut Angkatan Pertahanan Awam Sarawak Malaysia, APM Sarawak, bahagian Bintulu terdapat dua buah pusat pemindahan sementara PPS dibuka yang menempatkan 252 penduduk terjejas banjir dari Kampung Pisang, Sungai Pelan, Sungai Sebatang dan Kampung Kemunting. PPS pertama yang dibuka ialah di Dewan Stadium Muhibah menempatkan 159 orang penduduk, manakala PPS kedua iaitu di Dewan Suara Bintulu menempatkan seramai 53 orang penduduk. Hujan yang bermula sejak petang Jumaat sehingga pagi semalam mengakibatkan beberapa jalan dan kawasan rendah di Bandar Bintulu dilanda banjir. Komuniti setempat, agensi kerajaan, pihak swasta dan pertubuhan bukan kerajaan NGO perlu bekerjasama erat dalam meningkatkan kesedaran awam terhadap pencegahan serta rawatan penyakit buah pinggang di Sarawak. Usaha ini bagi memastikan jumlah kemudahan rawatan adalah mencukupi untuk menampung keperluan sedia ada masa ini. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kuhian, Sarawak merekodkan seramai 3,544 orang pesakit buah pinggang yang menerima rawatan dialisis pada tahun ini. Ujarnya 90% daripada jumlah itu menerima rawatan hemodialisis manakala 10% lagi adalah di bawah rawatan Continuous Ambulatory Peritoneal Dialysis atau CAPD. Jelasnya, walaupun Sarawak mempunyai sebanyak 25 buah pusat hemodialisis di bawah seliaan Kementerian Kesihatan Malaysia, 12 buah pusat di bawah seliaan hospital swasta dan 10 pusat di bawah seliaan NGO, kemudahan mesin hemodialisis masih tidak mampu menampung keperluan sedia ada. the main thing is in Sarawak, uh, compared to the rest of Malaysia, uh, we have in Sarawak, we have of NGO. this this very meaningful Uh, uh, work to save another people, person's life. Uh, in West in, in the rest of Malaysia, only 21%. In Sarawak, right, the private hospital only do 27% compared to for, uh, 48% in Malaysia. So it's shorter in Sarawak, right, people, ada ada uh, ada other hati lah. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan penyampaian sumbangan cek bernilai RM40,000 daripada OCBC Bank Malaysia Berhad, cawangan kucing kepada Kelab Rotary Kucing RCK dan Persatuan Buah Pinggang Sarawak KAS di Pusat Delisis, Yayasan Buah Pinggang Kebangsaan Malaysia NKFM Cawangan Kucing. perkembangan status COVID-19 di Sarawak. Semalam tiada kes positif COVID-19 dikesan dan jumlah keseluruhan kes positif kekal 1,062 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan media turut memaklumkan tiada kluster baru dilaporkan. Terdapat dua kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital semalam. Kedua-dua kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge ini adalah dari Hospital Umum Sarawak yang menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih meningkat kepada 1,020 orang daripada jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sarawak. JPBN Sarawak turut memberitahu setakat semalam terdapat 24 PUI baharu telah dilaporkan dan dua kes PUI yang masih menunggu keputusan ujian makmal. Daerah Kuching dan Miri kekal berstatus kuning dengan jumlah keseluruhan seramai 19 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas iaitu daerah Kuching 16 dan Miri 3 manakala 38 daerah lain kekal berstatus hijau. Kerajaan Persekutuan disarankan untuk meneliti semula struktur pembayaran pampasan penduduk yang terpaksa dipindahkan ekoran pelaksanaan projek Lebuh Raya Pen Borneo. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang berkata, pampasan yang dibayar kepada penduduk rumah panjang yang dipindahkan sebelum ini hanya mengambil kira kos seperti bangunan rumah dan pokok tanaman sahaja. Insinyur Christopher Gira memberitahu pampasan itu juga tidak merangkumi kos penyambungan elektrik dan air yang perlu ditanggung sendiri penduduk di rumah panjang selepas mereka berpindah ke rumah baru. Saya berharap uh, kerajaan akan uh, membayar pampasan ini dengan cara lain lagi. Bantuan bahan, -bahan binaan, bantuan cara lain, uh, apa peruntukan yang lain lagi untuk membantu rumah panjang. Untuk sambungan elektrik kepada kepada rumah panjang yang baru, rumah panjang baru dan juga jalan raya yang baru. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan perasmian tapak rumah baru untuk rumah Andi Manggoi, Sungai Sebaya, Selangau. Pada majlis itu, beliau mengumumkan dana rm ringgit kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Rumah Andi untuk membantu mereka membeli sebahagian daripada bahan binaan untuk membina rumah panjang baru. Rumah panjang Andi merupakan salah sebuah daripada 25 buah rumah panjang di kawasan Duntamin yang terpaksa berpindah untuk memberi laluan kepada pembinaan lebuh raya Penbonio. Belanjawan 2021 yang diluluskan di peringkat dasar pada Kamis lepas mempamerkan kematangan ahli-ahli parlimen dalam memberikan pandangan sebelum ia diluluskan. Bagi Adun Lingga, Simoy Peri, apa yang penting adalah perancangan dan bantuan yang dirangka dalam belanjawan itu dapat dilaksanakan secara berkesan kepada rakyat. Beliau secara peribadi melihat belanjawan tersebut adalah bersifat komprehensif dengan memberi tumpuan untuk membantu rakyat serta sektor yang terkesan akibat COVID-19. Bagi saya, bajet ini harus kita sokong kerana ini adalah satu daripada usaha kerajaan persekutuan untuk membantu rakyat baik di bandar maupun di luar bandar. Jadi tak perlu kita mempertikaikan lah bajet uh, kali ini lah. Simoy ditemui pada majlis penyampaian hadiah pertandingan memancing udang di Bandar Simanggang di Seri Aman. Dalam pada itu, Belanjawan 2021 juga disifatkan oleh masyarakat sebagai belanjawan yang memahami keluh resah rakyat di negara ini khasnya ketika tempoh berdepan COVID-19. Bagi pengurusi Koperasi Masa Bintulu, Ismawi Ishak, belanjawan tersebut merupakan belanjawan yang melegakan hati rakyat khasnya yang terjejas sehingga ada yang hilang pekerjaan dan mengalami kemerosotan dalam perniagaan. Bajet ini memberi peluang kepada seramai orang untuk menarik nafas lega. Terutama sekali apabila kerajaan telah membenarkan pengeluaran daripada akaun satu KWSP dan juga memberi keringanan melalui perlaksanaan moratorium yang saya ingat ditunggu oleh ramai pihak yang memerlukan dan yang terkesan pada ketika ini. Generasi kedua komuniti nelayan khususnya di kawasan Pantai Damai digalak untuk mencubur diri dalam aktiviti pelancongan. Ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, ini penting memandangkan kawasan itu mempunyai tarikan pelancongan serta keindahan alam semula jadi yang menarik. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi memberi saranan tersebut kerana yakin sektor pelancongan berupaya beri pendapatan lumayan kepada mereka. Sehubungan itu, beliau menasihatkan generasi kedua yang tidak meneruskan usaha menjadi nelayan untuk menggunakan perahu atau bot milik keluarga supaya dijadikan perahu membawa pelancong untuk bersia-sia menikmati keindahan alam semula jadi di sekitar kawasan atau kampung mereka. Untuk merealisasikan hasrat itu, beliau menggalakkan mereka memohon insurans, mengubah suai perahu serta melengkapkan perahu dengan peralatan keselamatan selain mendaftar perahu dengan pihak atau agensi pelancongan. Beliau yang juga menteri muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU berkata, aktiviti ini mendapat sambutan yang menggalakkan terutamanya di Kampung Telaga Air, Kampung Sentubong, Kampung Buntal dan Kampung Pasir Pandak yang telah bermula pada tahun 2015. Tambah beliau lagi kawasan Dun Pantai Damai terkenal dengan aktiviti pelancongan yang dikenali sebagai lingkaran pelancongan selatan Sarawak yang mampu menjadi destinasi pelancongan menarik di negeri ini sambutan luar biasa veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM terhadap sebarang kegiatan masyarakat, anjuran persatuan veteran ATM harus dijadikan contoh oleh anggota golongan muda dan masyarakat lain. Penawang Persatuan Veteran Tentera Core Ranger PVTKR, Lieutenant General Besara Datuk Stephen Mundau berkata, ia penting agar semangat kerjasama dapat ditingkatkan sesama mereka demi kesejahteraan umum. Lieutenant General Besara Datuk Steven Mundau menjelaskan sambutan luar biasa ini jelas dizahirkan menerusi penyertaan lebih 200 veteran ATM Sarawak dalam program derma darah sejak Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB berkuat kuasa. Saya merasa sungguh kagum dengan semangat veteran Sarawak. Eh. kita boleh tengok daripada sambutan mereka kepada aktiviti seperti seperti ini pun telah menjadi veteran tapi masih lagi bersemangat untuk menyumbang eh membantu menyumbang kepada pembangunan negara. Beliau ditemui RTM selepas melawat lokasi kempen derma darah veteran ATM Negeri Sarawak sempena Tabung Pahlawan 2020 di Imad Batu Kawa Kuching. Lebih 60 veteran ATM hadir pada kempen sehari tersebut yang dianjurkan bersama oleh Jabatan Kesihatan Negeri dan Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV ATM Cawangan Sarawak. Hadir sama ialah pengarah JHEV ATM Canggung Sarawak, Meja Pahut Anak Jol bersama Pegawai Tadbir Haus Kementerian Pembangunan Bandar dan Sumber Asli Sarawak, Leftenan Kolonel Bersara Dunging Serit. Di Bintulu semalam, rumah jarau di Kampung Dayak di Sungai Pelan runtuh di bahagian belakang rumah dan berlaku pergerakan tanah sejauh 100 meter akibat dibawa oleh arus deras. Pasukan bomba Bintulu menerima panggilan kecemasan pada pukul 7.31 pagi lalu bergegas ke lokasi. Namun dalam kejadian tersebut, tiada insiden yang melibatkan kemalangan jiwa berlaku. Sebanyak empat buah blok yang mempunyai 50 pintu dan seramai 64 orang yang melibatkan 12 keluarga terjejas. Pihak bomba telah menasihati penghuni untuk berpindah ke pusat pemindahan di Stadium Muhibah Bintulu namun mereka memilih untuk tidak mahu berpindah. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Pastikan anda sentiasa mengamalkan penjarakan fizikal dan memakai pelitup separuh muka ketika berada di kawasan tumpuan awam. Saya Fazril Hisham Afandi. Selamat berhujung minggu dan jumpa lagi.